Guru yang paling dikasihi, saya berdoa agar Tuhan sentiasa menjaga dan melindungi guru saya pada setiap saat. Banyak tahun yang lalu, sebelum bertemu dengan guru, saya membaca kitab Taurat, Injil, Al-Quran. Saya mendapati bahawa semua ini hanyalah peta, tetapi cahaya yang ditunjukkannya berada di tempat lain. Sebuah tempat yang lebih tua, lebih dalam dan tidak bernama. Sebuah tempat di mana manusia tidak bertengkar lagi tentang siapa betul atau salah, tetapi hanya menundukkan kepala untuk mendengar. Sejak itu, saya beralih ke dalam dan menyucikan badan saya. Saya mendapati bahawa di dalam dada saya terdapat satu kawasan tenaga yang sentiasa terkacau pada bila-bila saya makan makanan yang mempunyai bau darah yang kuat. Itu bukan disebabkan oleh alergi fizikal, tetapi kerana roh saya tidak dapat menerimanya. Saya secara senyap membandingkan diri dengan makhluk hidup lain. Saya membandingkan enzim cerna, bentuk gigi, asid perut dan sistem saraf dan mendapati bahawa manusia tidak dicipta untuk memakan bangkai. Kemudian, apabila saya menyingkirkan daging orang haiwan, ikan, telur, susu orang lembu, madu dan hanya makan sayuran dan air bersih, saya merasai ketenangan yang tidak pernah saya tahu sebelumnya. Kemudian, saya bertemu dengan guru dan mempelajari meditasi Kuan Yin. Baru-baru ini, saya mengikuti Supreme Master TV dan mendapat lebih banyak pemahaman yang berguna semasa ahli-ahli sains membahaskan perubahan iklim. Banyak daripada mereka menyalahkan bahan api fosil, tetapi hanya sedikit sahaja yang berani bercakap benar, iaitu industri penternakan orang haiwan ialah punca utama. Manusia telah melepasi 7 daripada 9 batas planet. Jika kita tidak membuat perubahan mendadak sebelum 2026, bumi akan memasuki tempoh tidak berbalik. Manusia dalam bentuk asalnya ialah herbivore. Jika kita kembali ke alam semula jadi, kita dapat mengelakkan semua bencana besar, wabak, kepupusan, kebakaran hutan, kenaikan paras laut, kebuluran, banjir, pencairan ais. Tiada apa-apa yang akan berubah kecuali manusia mengubah cara hidup mereka. Tuhan yang Maha Berkuasa melalui guru telah menunjukkan kepada kami satu-satunya jalan untuk terus hidup. 96% daripada umat manusia mesti mengamalkan gaya hidup vegan. Saya faham bahawa ini sangat sukar kerana umat manusia terikat oleh tali tak nampak, iaitu budaya, tradisi, kepercayaan, malah makanan. Tetapi guru mengetuai perang yang berterusan demi kasih sayang dan penyelamatan umat manusia. Saya berasa bangga dan amat bersyukur dapat berdiri bersama guru. Mohsin dari Malaysia. Principled Mohsin, thank you for your heartline. Master shares this message from her heart to yours. Conscientious Mohsin, thank you for walking the same enlightening path with me and gliding steadfastly forward. You are a deep thinker who has come to know the way of heaven by applying your God-given intelligence and coming to wise conclusions about the nature of life and how we should live it according to God's will. It is not an easy thing to cut through the invisible strings you mentioned. Nevertheless, it must be done. Humans have been given immense grace at this time to change, and change we must so that our world can be transformed into the vegan paradise that it was meant to be. If we can do this together, then we will experience such a profound transformation, individually and collectively, that we could hardly imagine it. May it be done according to the will of God, wishing you and the spirited people of Malaysia to be showered with heaven's blessings every day. Love, love. You see, there is a definite reason why we never eat meat and why human beings should not eat it either.
This is because the atoms of which it is composed are the condensation into the substance of this world of mankind's own vicious thoughts and feelings of the past. The venerated enlightened master, Saint Germain, vegetarian.